Kira-kira apa deh? Nanti lo kesana lah. Iya, apa nong tabu? Aku kenalan kore. Aku nih ridam sari. Aku jasa speedo nong kenaka. Aku nas speedo sari. Oke. Aku nih bagi ini.
awan bagai hujan. Bom tom bai hindi. Bom tom roi hindi. Prakasham istul borno. Borno phan bai. Borno phan bai. Budi bai. Dalo kuise. Mapai le sinai. Istul borno. Borno phan bai. Borno phan bai. So borno similisimili respect wina. Patri, dia nam patri, bukan naik. Oh, nam cembar no ni dah, awak sih cakar. Cembar no, mana awak sih cakar? Yang kang paling suang. Hello, sabun kan? Kacuk. Angkacuk. Terus gana. Terus gana. Kacuk sih ini siapa? Kacuk. Angkacuk.